Celebra tu loro. Kalau masih ada yang biasa ni ni. Dia kena tunggu dia. Untuk mencari kan kasih mencari. Para cantos de tal vez en el... Ok, ahora miramos a Clara en banda de Tamona. Prueba. Kalau beri, betulnya kena pergi ke tempat yang tepat tu. Kitchen set. Kitchen set ni lah. Ha, betul kan? Kantor macam. Oh ya, mehat. Ami masih lagi titi, maroh macam ami ni, waktu ni ada biru lor biru ni. Ami harus kalau, ami masih lagi apa tu? Ami ni umur ayo, ami ni apa? Pressure dia kira kira. Kaya ni kan? Ay.
Ano, banjo ko agora. Udang mana kono, bedarat, sampai. Mami, larang mami. Moteras. Também está a mamãe. Atlio.
No, no, no.